Betul tak? Air mata tak boleh jatuh sikit pun ke muka jenazah. Sebab apa? Ada orang kata kalau kita cium mak ayah kita, air mata kita tak boleh jatuh atas mayat. Dia tanya kita sebab apa? Mu tanya sebab orang yang bagi tahu tu lah. Siapa khabar kamu tak boleh jatuh? Mu tanya dia lah. Mu reka mana air mata tak boleh jatuh? Faham? Tak ada salah. Air mata kita najis tak? Tak najis. Jangan jatuh air kencing. Sudah lah kena mayat. Nah? Ni duk ikut ni perkataan-perkataan mengarut hadis Nabi, tak ikut. Lepas tu kita jadi lagu ni. Tak boleh kena air mata. Kucing hitam tak boleh langkah mayat, bangun balik. Nampak? Kucing hitam tu duduk lalu nak pergi dapur. Dia sepak melambung. Apa awak hang sepak dah? Tak pergi ni kalau langkah mayat Pak Long bangun jadi zombie. Oh.